Alhamdulillah. Kau petak, kau petak. Ya mana kau petak ni? Saya. Agak betul barina. Betul barina. Kau nyanyi. Mungkin insyaallah banyak juga nih kan. Siap-siap. Lehol segera kata lehol. Bila lehol kita mur lehol nih. Allah, banyak lehol. Ya lehol. Hasil tangkapan sore gila. Bekal nyum kebecen. Wah. Solut ni ni. Solut. Gagak betes kapi. Oh no. Aduh, melekok pun. Boleh lah mana. Menjer. Menjer suka ni kau pun kusuk. Absolut. Main sini kau boleh. Macam mana tu or? Kerus jaringannya. Terlehal.